Melon wrap ialah satu pembalut produk yang diperbuat daripada bahan yang dapat dilupuskan dan mudah didapati. Penyataan masalah. Yang pertama, pencemaran alam sekitar disebabkan oleh plastik. Yang kedua, pembaziran kulit terpikat. Yang ketiga, pembalut produk menggunakan bahan yang tidak boleh dilupuskan seperti plastik. Formula 4I. Yang pertama, ideal situation. Berdasarkan laporan World Wildlife Fund, WWF, anggaran penggunaan bungkusan plastik makanan di Malaysia mencecah 148,000 metric ton sepanjang tahun lalu. Presiden Gabungan Persatuan-Persatuan Pengguna Malaysia, FOMCA, Dr. Marimutu Nadasan berkata sampah plastik menjadi masalah besar di negara ini, malah Malaysia berada di kedudukan ke-8 antara 10 negara di dunia yang berdepan masalah sampah plastik tidak terurus. Isu tanpa bersarung tangan, penyelidik alam sekitar Wong Kui Yi menyelongkar longkokat menyerah sisa pongan plastik yang kotor dan berhabuk ditinggalkan di sebuah rumah kedai di kawasan perindustrian Pulau Indah di Klang, Selangor. Implikasi, menurut statistik yang berikut, penggunaan bungkusan produk plastik telah meningkat disebabkan oleh pandemik COVID-19. Pembelian atas talian telah menjadi popular, seterusnya membawa kesan negatif kepada alam sekitar. Seterusnya, intention, mengurangkan penggunaan plastik, menggantikan barangan plastik yang tidak dapat dibungkuskan dengan barangan yang dapat dibungkuskan. Maklumat atau objektif projek. Yang pertama, menggantikan plastik sedia ada kepada yang dapat biodegrasi. Seterusnya, mengurangkan penggunaan bahan plastik. Ke, mengurangkan pencemaran alam sekitar. Dan akhir sekali, menjadi pembalut produk yang mesra alam. Penyelesaian masalah. Penghasilan melon wrap yang dapat menggantikan penggunaan plastik. Bahan utama melon wrap ialah kulit tembikai. Kulit tembikai dapat diproses menjadi bioplastik yang dapat biodegrasi. Strategi pelaksanaan iaitu metodologi. Bahan yang digunakan ialah kulit tembikai, tepung kentang, thyme, madu dan jus limau. Alat yang digunakan ialah baking paper dan pengelek. Pertamanya, kita potong kulit tembikai kepada sepenggal kecil. Seterusnya, masukkan ke dalam mesin penisar dan tapiskan kulit tembikai dengan penapis. Seterusnya, masukkan thyme, tepung kentang, jus limau dan madu ke dalam mangkuk. Kelima, adukkan bahan-bahan dan keenam, kacaukan dalam porek sehingga menjadi aduan. Ketujuh, masukkan ke dalam ketuhar selama 2 jam dan akhirnya keluarkan dan produk sudah siap. Keputusan dan analisis produk. Pada kali pertama hingga keempat, produk dibakar terlalu kering dan tidak dapat menikmati. Bukan itu sahaja, produk mudah hangus dan tidak dapat tahan lama disebabkan akan bergolak. Penambahbaikan produk. Kita akan mengurangkan masa untuk membakar dan meletakkan produk di bawah cahaya matahari supaya produk menjadi kering dan tidak mudah bergolak. Sasaran produk kita ialah pengguna pembalut produk, murid sekolah dan peniaga. Impact produk. Mengurangkan penggunaan plastik. Kedua, memberikan kesan positif kepada alam sekitar. Yang akhir sekali, mengurangkan pembaziran kulit tembikai. Outcome produk. Melon wrap diperbuat daripada kulit tembikai, thyme, jus limau, tepung kentang dan madu. Melon wrap ini dapat digunakan untuk membalut buku, hadiah dan lain-lain produk. Melon wrap juga berbau wangi dan bersifat fleksibel. Melon wrap menggunakan bahan yang mudah didapati dan hanya memerlukan kos yang rendah. Keunikan produk. Melon wrap diperbuat daripada bahan yang mudah didapati, memerlukan kos yang rendah, boleh dilupuskan dengan baik atau biodegrasi, mengambil masa yang singkat untuk dihasilkan. Mesra alam. Menurut statistik, penggunaan bahan plastik dalam 2 minggu. Penggunaan kerap menggunakan plastik. Yang kedua, cara pelupusan kulit tembikai.
Menurut statistik, kebanyakan orang membuang kulit tembikai sebagai pelupusan. Terdapat sedikit orang atau beberapa percentage orang yang menggunakan kulit tembikai sebagai baja. Menurut statistik di bawah, penggunaan plastik sebagai pembalut. Terdapat kebanyakan orang menggunakan plastik sebagai pembalut seperti pembalut buku dan pembalut hadir, terutamanya pelajar. Kesimpulannya, Melon Wrap merupakan produk yang mesra alam dengan menggantikan plastik. Hal ini memberikan impak yang positif kepada alam sekitar.